Ni mi apa ni? Ni mi apa? Ah, Maggi sedap Korea lah. Senang cerita. Okay. Bismillah. Cuma pedas. Tergulung-gulung lo. Tak salah eh. First bite. Bismillah. Ni air apa? Teh. Teh O. Rasa dia sedap. Tapi pedas. Okay. Ni satu ngap. Itu ni dua ngap. Tiga ngap kita makan. Okay. Tiga ngap. Satu, dua, tiga. Hei, seram aku. Ni dia kurang sikit lah sebab kita makan ni tadi. Buat air kodek, tak kodek. Dia tak nak. Nak try mana? Baru dah tahu. Sekejap sikit. Pedas yang... Pedaplah pedas. Ai, ai. Tak tahan tu. Pedas. Kau panggung pula tu dah. Pedas dah kapok kan banyak minum. Mulai dulu. Tapi lagi pedas, Maggi pedas gila lah kan. Ini bukan. Pokok tak tahan. Roti. Cang apa? Ha, lantak. Serawa durian. Buat pagi kan? Ingat tak gitu? Ha. Ya. Tak banyak. Air tinggal sikit ni ya. Makan. Tak tahan ah. Bawa anak mana? Habis. Ni tak sponsor eh. Rasa pedas. Tak rasa Korea. Rasa
rasa menyesal. Wah, tak boleh. Dah hilang pedas. Ini adalah ubat. Oh. Dah habis. Kak. Kuat dia. Okay. Kau buka kat ubat tu yang kurang kan? Ambil air kosong weh. Tak tahan dia dah. Tak tahan dah. Aduh. Air. Sekali dia semua orang lagi. Tahu. Lawan pedas, lawan kemanyi. Semua yang kat sini tak sponsor. Diri saya hanya sponsor. Sabar eh. Adik kau ni. Ya pun. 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 Ya pun.